Lepas kita boleh nampak di mana wujud bersih dua. Bila wujud bersih dua, memang perhimpunan haram. Memang KDN tak bagi kebenaran untuk berhimpun, termasuk Patriot. Kita kena, hari ini kita kena ingat, saya nak pesan kepada mana-mana pihak, ikhlas ni kita berjuang untuk hak peniaga, bukan kita nak politikan isu ni. Sebab tu dalam isu bersih dua, Patriot pun terlibat, walaupun dia dari pemuda UMNO ke, kita tak kira. Sebab tu mana-mana pihak tolong, adakah satu satu jabatan pegawai negara tak erti nilai surat daripada satu pertubuhan di mana